Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang menonton Nazrul Izam Channel. Kepada yang baru dengan channel saya ni, saya Naz. So hari ni saya akan review satu lagi produk daripada Malaysia guys. Tapi sebelum tu, jom kita intro. Sebelum saya mula, saya nak memberi pesan kepada yang bawah umur tu, tolong jangan tengok video saya ni. Video saya ni hanyalah untuk vapers dan smokers mencari alternatif lain untuk berhenti rokok. So saya tak rasa video ni sesuai untuk korang. So stop watching guys. Thank you very much. Okay guys, so hari ni saya akan review 5 lagi flavor daripada Cardinal Stick Quick. So yang mana tak tengok lagi video saya sebelum ni, korang boleh tengok link kat atas ni. Okay, korang tengok video tu dulu, baru korang boleh tahu saya dah buat intro sikit, saya dah buat zoom in macam mana packaging dia, macam mana dia punya device kat dalam packaging tu. Okay guys, alright. So hari ni saya akan review 5 lagi flavor daripada Cardinal Stick Quick. Alright. Okey, jom. Tanpa buang masa lagi, saya akan try dia punya chocolate mint. Chocolate mint guys. Okey. Chocolate mint ni tak banyak orang keluar flavor ni. So dia antara salah satu lah yang keluarkan chocolate mint. Okey, jom kita vaporize. Rasa dia macam dia ada rasa coklat dengan mint. Mint dia tak tak kuat. Rasa dia macam, korang tahu tak aiskrim yang korang beli yang ada coklat mint tu kan? Rasa dia macam tu. Dalam device ni sebiji kita boleh rasa macam tu. Okey, ini 3% guys. Alright. Ada rasa kelat-kelat dia sikit, kelat-kelat coklat kan. Nice. Okay, next kita akan try dia punya blueberry. Okay guys, nak beritahu korang lah, yang device ni semua 800 puff. Okay, bersamaan dengan 60 batang rokok. Korang buatlah calculation sendiri kan, bersamaan dengan 3 kotak rokok tu guys. So ni boleh tahan dalam 3-4 hari. Tengok pada penggunaan korang lah. Kalau korang jenis kaki naga punya, saya rasa 2 hari pun dah siap. Okay, so saya akan try dia punya blueberry pula. Jom kita vaporize. Blueberry dia straightforward. Dia ada rasa sejuk. Memang kita akan rasa blueberry lah. Macam biasa, dah tulis kat sini blueberry kan. Dia memang straightforward punya. Okay, harga dia dekat retail korang boleh beli RM18 guys, satu stick. So dah habis, korang buang je lah. Manis blueberry dia. Bau dia pun agak wangi. Orang kata, alah, cunnya bau dia. Macam tu lah orang cakap. Okay, jom kita move on kepada cola dia pula. Cola. Okay guys, 3% nikotin. Memang rasa Coca-Cola lah. Biasalah, dah nama pun cola kan, straightforward cola. Korang kena try ni guys. Sedap. Tengah-tengah hari buta ni kalau korang kena, saya ingat tak berhenti ni. Satu hari pun boleh habis. 800 puff habis satu hari. Okay guys, kita move on kepada dia punya grape. Grape ni memang saya je ni takut sikit grape ni. Kadang-kadang tahu lah, rasa macam plastik terbakar lah, rasa kapas lah kan, rasa kapas yang terbakar. Dia orang susah kita nak cari orang yang pandai membuat flavor grape ni. Susah kita nak jumpa. Okay, jom kita try, kita vaporize. Rasa dia macam
gula-gula juga guys. Ni lebih, saya rasa lebih kepada banyak, lebih kepada gula-gula tau. Mana fruity ni, dia kita rasa gula-gula grape tau. Ha, dia tak, nak kata macam air bukan. Dia bukan air grape tau, tapi dia macam gula-gula grape. Ha, macam tu. Dia manis dia, lepas tu dia ada rasa mint dia sikit, rasa sejuk dia. Ha. So dia memang tak overcome lah, memang dia tak overcome. Memang lah. Sebab tu lah Cardinal dia lambat sikit nak keluar. Dia orang punya apa, disposable stick ni. Ha, sebab dia orang nak cari yang betul-betul orang kata memberi kesan kepada kita. Boleh berhenti rokok punya. Ha, jenis yang boleh berhenti rokok punya kalau korang try ni. Ha, tapi tu terpulang pada hati sendiri lah. Kalau hati kata betul-betul nak berhenti, memang berhenti punya guys. Okay. So last but not least, saya akan try dia punya watermelon. Ha, watermelon melon ni favourite saya lah. Kan? Honeydew lah, watermelon lah, rock melon lah. Ha, ni memang favourite saya lah. Okay, jom kita vaporize. Rasa macam gula-gula, gula-gula watermelon. Dan bau dia pun, alah, terus bau wangi lah, bau watermelon, like, bau yang menyegarkan. Ha, dia ada rasa mint sikit. Nice. Okay guys, dalam banyak-banyak ni, sebelum punya review, saya dah habiskan cool mint dan juga dia punya pineapple. So saya nak cerita sikit buat dia punya konsisten lah. Bila nak dekat habis tu kan, biasalah disposable stick ni kan kita tak boleh nak charge. So bila nak dekat habis tu, dia akan rasa kurang sikit lah dia punya kick dia. Tapi bila kita start vaping dan dekat ending tu, memang kita rasa kurang sikit lah. Banyak disposable stick yang saya try, semua macam tu. Sebab at the end dia punya bateri tu dah nak dekat kong kan, dah nak dekat habis. So rasa dia akan menurun sikit lah. Itu je lah yang saya experience. Yang lebihnya nak kata speed back ke, nak rasa burn ke, tak ada. Memang tak ada. Okay, so kalau korang nak try, korang boleh pergi dekat www.cardinalstick.com. Kalau korang nak jadi agent diorang pun boleh pergi dekat www.cardinalstick.com. Yang penting harga dia RM18 guys. Okay, jangan lupa. Okay, kalau korang nak dapatkan baju yang macam mana saya pakai ni, okay, korang boleh pergi juga dekat www.cardinalstick.com. Korang boleh beli RM150 ke atas, korang akan dapat baju KS saya pakai ni dan juga hand sanitizer. Alright guys. Okay, sampai di sini sajalah dulu video saya kali ni. Kepada subscriber saya, terima kasih banyak-banyak kerana sentiasa menyokong video saya ni. Dan kepada yang baru saja tengok video saya ni, boleh tekan subscribe dah guys. Dan share lah dengan kawan-kawan korang pasal Cardinal Stick Disposable yang bernama Quick ni. Okay guys, sampai di sini saja dulu. Jumpa lagi di next video saya. Assalamualaikum. Pesanan saya, akhir kata, pendek kata daripada saya, malu apa bosku nak berhenti merokok? Vaporize.